Apa kerennya? Delok pengen dulu. Lapo, rapid. Awas lo Mbak Ava. Mbak Ava awas. Anjing. Belum dipul. Lah kandene nak. Aku nak sini iki pelelangan nok jam anu Sore. Awan. siang he. Nafa pilek ya. Ya Allah batuk kakak. Kakak batuk, Mbak Ava juga batuk. Itu anjing Mbak Ava. Anjing. Nah, aku lihat di bawah situ ada batu. Betul. Awas Mbak Ava. Naf. Pak. Ava. Mereka mek sekitaran iki tok ya. Soalnya kapal cilik iki ya. Masih gede ya tekan Papua anak wong berbulan. Mana ada jajaran. Mana ada tas. Mama aku Enggak ada ikan no. kan suka ikan. Oh ya. Sarapan ketan, Mbak. Ayo Mas, mau Mas? Ketan enak. Kenapa? Kenapa? Enak, ketan serondeng.